Okey, ini Acer Aspire 1. Tadi kawan ada jiran tu. Kawan saya ada hantar ni, minta check tu. Tadi tak boleh on, tak ada bateri. So saya pakai saya punya charger ni. So bila kita on ni, apa tu? Dia tak boleh nak ni. Apa tu? No bootable. Boleh tak boleh kan? Bila kita start kan, dia run tu keluar Acer ni. No bootable device, it's any key. Maksudnya dia tak boleh detect hard disk ni. So jadi kita nak apa tu? Buka check hard disk dia. Okey, jadi saya kena off dulu. Matikan dulu. Ini tu dia. So kita nak buka ni. Firstly, kena buka bateri ni. Okay, tutupi dulu. Kita nak buka punya ni. Bismillah. Kadang-kadang dia punya bateri tu tak taking ke, tak terbuka ke. Apa tu, kadang-kadang dia longgar. Jadi kita nak kena apa tu, kadang-kadang border netbook ni terhentak ke apa ke, dia terbuka ni punya soket dia tu. Okay. Ini keyboard dia otika macam ni. Jadi kita nak buka setup ini macam biasa ni. Oh, ini buka sini kot. Boleh buka sini. Oh, ini dia buka sini. Buka sini. Okay. Ah, buka ni je. Buka ni sekurang-kurang ni. Ada certain-certain tu, kena buka semua ni. Ini tak buka ni je. Dan kita punya ni. Mana punya berus? Berus. Ai kan nak buat tak dapat. Ah, okey, ni berus. Masih bersih dulu. Ni kipas dia ni. Okey, ni kipas dia ni. Oh. Sekian keluar dah. Okey, ini so ini hard disk dia. Okey. Hard disk dia. Dia okey, tak melekat. Oh, dia melekat kat sini hard disk dia. Dia kasih skru ni ya. Dengan dia punya ni. Okey, ini. Jadi nak buka ini dulu. Okey. Kita boleh buka. Habis hadis ni. Macam sudah kena check. Good. Nombor tu ikut. Hadis terpakai ke? Biasa kalau ni tak dulu tulis good ni. Macam pernah ditukar ke. Ni dia punya RAM. Untuk tambahan, oh ni satu RAM, dua RAM. Saya boleh masukkan dua RAM sini. Okay, so kita tutup balik. Okay, start itu. Okay, saya nak check sekini. Okay, kita check macam ni. Okay, sambung ni punya power supply ni. On dia, tengok dia macam mana. No bootable. Bootable dah. Okay, tak detect juga. Kita nak tengok hadis dia ni. Oops. Ah,
Adi ni bunyi ada bunyi. Maksudnya nak kena check apa tu dia punya BIOS. Okey, ini kita tekan control alternate delete, so dia akan restart. Lepas tu kita tekan F2 beberapa kali. Okey, so dia akan masukkan dekat BIOS punya setting lah. CPU type model HD ni HD model HD ada. Apa tu? Kenapa dia tak detect? Apa tu? Dia tak detect boot. Saya check dekat boot. USB hard disk, UFM boot mode enable. Cuba saya change value. So saya tekan F9. Saya buat default dulu. Okay, tekan F9, saya buat default. Saya exit. Save current. Okay. Okay. No bootable device. Okay. So kita cuba masuk balik. Saya takut dia apa tu? Dia ubah ni. Boot mode UEFI legacy BIOS saya pakai. Secure boot, cuba pakai legacy BIOS. Tadi UEFI tadi pakai. Save exit. Okay, tengok macam mana. Nah, setting dekat BIOS. Ya, yeah, baru boleh masuk Windows. Okay, dia punya setting BIOS lari. Baru boleh masuk Windows 7 Ultimate. Nak kena check bateri ni. Kadang-kadang bateri dia punya bateri ni, bateri apa tu, bukan bateri, bukan bateri ni, dia punya bateri dekat motherboard tu, macam bateri yang kadang biasa macam macam jam tu, itu yang ada masalah apa tu, expired ke, itu yang nak kena tukar. Windows tak activate. Activate later. Oh, nak activate Windows 7. Hari ni nambah 4491. Jam betul. Nak kena activate Windows dulu. Okay. So, cakap saya nak cari activator. Dia punya ni lagi. Jom saya dia, saya shutdown dulu. Sekejap. Kita pasang balik yang tu. Baru kita cuba deactivate balik window dia. Okay. So, tu tak ada masalah ya. Bukan masalah hadis. Bila saya buka tadi check, hadis masih bunyi. Dan dia kita cuma bias dia je. Live setting. Okay, itu sajalah. Nanti saya nak cuba apa tu, aktifkan window dia. Okay, pasang balik. Okay. Okey, saya on ni. Saya nak cuba apa tu buat apa tu window activation ni. Mana activator ni? Saya cari activator dia dulu. Hitam. Kan. Nanti kau minta apa? Ha, tengok. Tu. Ha, bunyi dah. Ting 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 ting. Ha. Ha. Ha, tak boleh garu. This is a tam-tam. The Nigas Kitten. Yay, nama saya Tam-tam. Saya budak buas. Turunlah. Okay, so dia dah loading ni. So dia keluar Windows tu, so activate tu, activate later lah. Okay. Okay, saya keluar ni. Saya cuba cari apa tu, Windows
dulu nih. Okey, saya nak cari dia punya activator sekejap. Okey, saya nak nak cuba gunakan window apa tu 7 loader ni. Okey, kita okey tan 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 dia punya background hitam ni. Window loader, window 7 loader. Yo. Wow, dia pakai antivirus ni. Apa benda dia pakai antivirus ni? Awas, alamak. Awas ni kasih inilah. Disable anti computer restart. Yes. Alah, dia sudah disable saya punya tu. Delete world file. Tu boleh ni with the exception key ni. Dapat ke tak? Loader, please wait. Kalau pakai antivirus gini memang, kalau ada kita pakai program yang correct macam ni, kalau ada ni memang dia akan detect antivirus untuk antivirus tu. Jadi kena buang. Cuba stop dulu, kita tengok dulu. Jadi please wait. Dia keluar ni. Computer will after now. Okay, kita cuba reboot dia dulu. Tengok macam mana. Kalau dapat ke tak. Tapi selalunya kalau dah macam keluar macam tu susah sikit nak kena ni. Okay, kita restart balik. Restart balik. Windows, starting Windows. Tengok macam mana. Tun. Kalau antivirus tu kacau dia punya file update tu, file crack tu, memang tak rapi. Sebab saya disable tu until restart. Oh, lama di loading. Okey. Dah tak ada tadi kan? Dah tak ada dia punya yang tu. Dia minta apa tu activate tu. So mungkin dah saya check balik. Kita right click dekat my computer ni, ambil properties. Okay. So kita tengok sini window bawah ni. So group performance computer domain work group motor name. Tapi biasa kat sini tulis tau window activate tak activate. Tak ada keluar pun sini. Tak ada keluar pun sini. Biasa dia close sini window activate. Tapi ni okey tu. Window 7 ultimate semua yang minta activate pun tak ada dah. So saya cuba right click sini. Kita tukar, kita kasih personalize balik. Masa dia black ni kita ambil nature scenes. Okey, pakai team ni. Okey, boleh. Biasa kalau tak boleh nak tu kan dia keluar ni. So, saya cuba check balik sini. Tak ada keluar. Biasa dia keluar sini tu.
Biasa dia keluar sini bawah sini, window activate tak activate. Saya cuba check yang ni. Oh. Macam di Windows, saya cuba check Windows. Window activation. Macam ni kan. Group semua ni tak keluar. Kalau macam ni kan Windows 10 dah keluar. Dia keluar tu window activated. Ini mana keluar, tak keluar. Tapi cuba saya cuba ni. Tapi dah tak ada dah minta nak untuk activate apa semua tu. Okey. Cuba kita shutdown balik, kita restart, kita start balik. Tengok macam mana. Okey, ni start balik ni. Okey, kita cuba tengok ni. Bila tadi kan dia keluar minta window activate. Dia tu scroll window activate ni. So terus masuk Windows. So jadi confirm lah Windows ni. Kita dah dapat aktifkan Windows 7 ni. So bila check sini, patutnya dia keluar, mungkin dia dah disable function tu. Kita nampak lah tu. Sistem komputer, komputer description, work group tak ada. Semua tak ada Windows team. Presiden mungkin dia dah disable sini. Jadi tak payahlah. Kan? Action setter, window activation, performance. Okay, itu sajalah. So, dah berjaya kita aktifkan Windows 7 ni.